Kadangkala Nabi tak sebut pasal apa Nabi buat. Kita tak jumpa Nabi sebut kenapa. Tapi kita jumpa sahabat bagi tahu kenapa Nabi buat. Yang ni pun kita boleh jadikan hujah. Kenapa benda tu buat? Jadi kalau tak ada sebab tu, kita kena tengok patut kita buat ataupun tidak. Contohnya, Sa'id bin Jubair daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an. Dia kata sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi semayang az-zuhru wal 'asr jami'an bil Madinah fi ghairi khaufin wala safarin. Nabi semayang zuhur dan asar secara jamak. Ni bukan qasar, jamak. Jamak macam mana? Empat. Empat. Kalau jamak qasar, zuhur dan asar macam mana? Dua-dua. Ini bila jamak saja, empat-empat di Madinah. Nabi duduk Madinah. Nabi semayang jamak di Madinah tanpa kerana takut dan tidak juga kerana musafir. Ada sebahagian riwayat disebut mataran, tidak juga kerana hujan. Nabi semayang jamak di Madinah. Macam tuan-tuan duduk di tempat tuan-tuan tapi jamak di situ. Sa'id bin Jubair tanya limadha fa'ala dhalik? Tanya Ibnu Abbas, pasal apa Nabi buat macam tu? Ibnu Abbas, dia Abu Zubair tanya Sa'id. Sa'id bin Jubair, dia tanya guru dia, Sa'id bin Jubair tabi'in. Sa'id bin Jubair kata, aku dah tanya Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kata, arada alla yuhrija ahadan min ummati. Nabi itu tak mau menyusahkan seseorang pun di kalangan umatnya. Hadis Muslim. Maksud hadis ini, sebab pun kalau tidak kita tak tahu, kalau Ibnu Abbas tak bagi tahu, kita tak tahu kenapa Nabi jamak. Tapi Ibnu Abbas bagi tahu sebabnya Nabi tak mau menyusahkan, maksudnya apabila ada umat yang kesusahan dia boleh jamak. Siapa bagi tahu? Nabi tak bagi tahu. Siapa bagi tahu? Ibnu Abbas. Ibnu Abbas siapa? Sahabat. Kita pakai dalam kaedah umum walaupun tidak detail, dia panggil ar-rawi adra bima rawah. Rawi itu lebih tahu apa yang dia riwayatkan. Rawi lebih faham apa yang dia riwayatkan. So ini persoalan kepada ramai orang. Yang Ibnu Abbas telah bagi tahu, seseorang bila dalam kesusahan dia boleh jamakkan solat walaupun dia tak musafir. Walaupun tidak hujan. Ada satu kerja yang kita tak boleh lepas, time tak cukup. Boleh tak jamak? Hadis ni membolehkan. Sebab mana Nabi jamak? Dia bagi tahu. Bukan kerana kita kata Nabi tak boleh, kita kata Nabi pun segan ke apa? Segan tau, segan. Segan utara dia malas. Kalau Nabi nak memudah-mudahkan, tak. Nabi nak mempermudahkan kita. Nabi tak mau kita susah. Orang yang kerja berat, orang yang kerja ni menggunakan hadis ni. Dan ada negeri yang memang saya selalu dapat soalan daripada pelajar-pelajar, terutama yang duduk di luar negara, di Europe dan seumpamanya. Masa Aisyah mereka tu lewat sangat. Kadang-kadang sampai pukul 10 kalau kita duduk sana. Budak-budak nak kena tidur awal besok nak pergi sekolah. Kalau nak suruh dia tunggu sampai Aisyah, mungkin dia tidur, kejut dia jaga lagi. Kita boleh suruh anak kita sembahyang Maghrib dan Aisyah sekali, jamak. Kerana tak mau menyusah, Nabi tak mau menyusahkan. Hadis ni dalilnya. Kita duduk di rumah kita nak naik bas. Umpamanya, orang perempuan terutama susah dalam saat lagi berhenti tengah jalan, nak tinggal bed, nak pergi ambil uduk kat sembahyang. Bas bertolak pukul 8, Aisyah tak masuk lagi. Kita semayang Maghrib 3 rakaat di rumah kita dengan Aisyah sekali. Jamak. Ni tak musafir. Ini bukan jamak qasar, ini jamak saja. Berdasarkan apa yang Nabi buat. Orang yang masuk hospital juga sama, sakit. Tak boleh nak ambil 2-3 kali nak pergi ambil apa? Wuduk sakit, dia boleh zuhur dengan asar sekali, maghrib dengan isyak sekali. Dia tak akhir ataupun dia takdim, tak ada masalah. Cuma nanti ada ustaz mahabak ke, dia tak boleh, kena musafir dulu. Sebab tu kalau dia tak boleh musafir dulu, panggil ustaz tu suruh tolak katil kita dua marhalah. Setengah dia tolak, kita pun jamak.
Dia baca bab tu saja, dia tak baca hadis-hadis yang lain. Maka Nabi SAW, kalau ikutnya dalam hadis, tak ada orang boleh punting semayang. Semua kemudahan diberikan. Allah Subhanahu Wa Taala bukan nak denda kita, tapi Allah Subhanahu Wa Taala nak tengok kita patuh padanya. Kalau sukar, dia mudahkan. Siapa belajar usufi? Al-amru idza tadayyaq tawassa. Benda apabila menjadi sempit, dia pun menjadi luas kembali.